Mantap. Bagus. Siap. Ada ini dah sini. Mancing ikanan anu ikan kecil. Oh, di kanan. Terus. Puji TJ. Asatan. Oke. Mantap. Apa ini? Wih. Kakap eh. Wih. Mantap, guys. Kakap merah, guys. Ada kakap biru, guys. Langsung double strike. Kita berulah lagi. Makan siang dulu, guys. Makan siang, guys. Full panas.